Semua orang mesti memainkan peranan mereka supaya tempat-tempat awam dan perniagaan kita boleh terus selamat daripada COVID untuk semua. Apabila makan di luar, hanya keluarga yang mempunyai lebih daripada 5 anggota saja boleh menempah lebih daripada 1 meja. Interaksi antara pelanggan dari meja berbeza harus dihadkan. Gunakan sudu garpu hidangan untuk makanan yang dikongsi. Pakai pelitup anda apabila anda tidak makan atau minum. Kelas-kelas senaman dengan pelatih yang berdaftar boleh diadakan di lebih banyak ruang terbuka seperti pusat sukan Sports SG, taman dan kawasan awam HDB. Bersenam dalam kumpulan tidak melebihi 5 orang dan jumlah peserta sehingga 50 orang bergantung kepada keluasan tempat. Pastikan jarak selamat 2 meter antara individu dan 3 meter antara kumpulan. Kita mesti terus berwaspada. Pakai pelitup dan cuci tangan anda atau gunakan cecair pembersih tangan dengan kerap. Patuhi langkah-langkah jarak selamat. Elakkan tempat-tempat yang sesak dan memulakan perjalanan pada waktu sibuk. Jumpa doktor secepat mungkin jika anda mempunyai simptom-simptom seperti selsema ringan untuk melindungi orang tersayang. Gunakan aplikasi atau token Trace Together. Bersama-sama kita boleh memastikan Singapura selamat daripada COVID. Dapatkan maklumat daripada sumber-sumber rasmi dan jangan sebarkan kabar angin. Dapatkan maklumat terkini mengenai COVID-19 dengan mendaftar bagi khidmat WhatsApp gov.sg. Khidmat ini juga disediakan dalam bahasa Melayu.